kan nambah makan kalau bisa enak. Kali ini bukanlah fotonya. Ini kukernya vegan, 3-4 whistle baru. Kau ni manja tu le. Kau ni jom ke inji pun paste. Kau ni yang mana? Eh? Apa sahaja order lah. Ten minit lah. Tani baru, anak kakak aku kita pergi. Kukar pergi lama. Ini mohon nanti hasil baru. Pan dua orang nak bayar mikir lah. Anu mula tayang kalah arci lah. Tayang. Tayang arci lah. Berapa minit le? Mandi tu kerja. Suam, pati lama. Melaka dulu, kotor dulu, pati, lawang, sumb, sirup, melaka, ala apa aja. Yang mana uting ya? Nampak pati lawang uting. Aduh bla. Yang lain. Pati mula. Ewana pun, nala wani kelanda. Ewana yang mana? Kita kali bola. Ini bola best bola. Kita kali bola. Ini mana barangnya? Kan kita ini apa ni jadinya? Kan ini matang kalau begini. Yang amat main lagi, mau tamil ya? Mami tamil. Ini sama cuma cerita buat deh, nanti. Tapi ni apa ni pak? Ini entah ni si guestan untuk kerana, na untuk sendiri dapat peran makan kalau pun chicken kalau pun ala segera. Ada apa ni? Ini nana baru ni si. Ini malaga dulu arah cuci cuci malaga dulu korok. Arah cuci cuci malaga dulu. Ipa kau jangan arah cuci tengah ni lah kau jangan buat dengan. तो मैं लगा दूल पोट गया। इतना नहीं होती ना। इधर की पे मटन लो होती ना। मटन लो होती ना। पनाह की मदला। को दिखी ना। तो चलना हम करेंगे बना इन्हें। मटन बेर को बहुत उपभोग होता है। अब तो अपन बोल ले ये पहले कालम देने का पर। Kunjung buat pot lah, serian nak buat. Adik kapar yang arah ke pombo tu, nampak? Orang dua kodi baru-baru ini tiang ayu tu nampak arah ke mana? Nalar pun, tu kalau pombo tu.